Okey, baik. So kita akan mulakan dengan bab 1. Okey, kita dah bincangkan hari tu berkaitan dengan bab 1 ini yang bertajuk okey, kedaulatan. Okey, iaitu kedaulatan negara. So kalau kita lihat di sini, okey, kalau kamu lihat bab 1 ini dia bertajuk kedaulatan negara dan kita tahu kelas sebelum ini kita telah lihat tentang apakah maksud kedaulatan. Okey, kedaulatan sebenarnya ialah kekuasaan tertinggi. Ya, kekuasaan tertinggi dan kewibawaan sebuah negara yang bebas, okey, serta mempunyai hak untuk melaksanakan pemerintahan dan pentadbiran negara. Dan itu yang ditakrifkan sebagai kedaulatan, iaitu kekuasaan tertinggi dan kewibawaan sebuah negara. Baik. Dan kita telah lihat juga tentang takrif kedaulatan baru-baru ini, iaitu tentang okey, kedaulatan, okey, takrif kedaulatan mengikut bahasa seperti yang mula-mula kita telah lihat bahasa Yunani, okey, iaitu daripada perkataan supernous dan juga superannus, okey, yang bermaksud agung ataupun tertinggi, okey, dan perkataan ini juga merujuk kepada negara yang bebas dan merdeka. Barulah kita boleh kata kedaulatan. Begitu juga dalam bahasa Inggeris kita telah lihat tentang kedaulatan ini iaitu sovereignty, okey, iaitu yang bermaksud negara, sebuah negara yang mempunyai kuasa penuh terhadap pemerintahannya. So itu dalam bahasa Inggeris. Dan dalam bahasa Arab pula, okey, iaitu berasal dari perkataan daulah. Okey, perkataan daulah yang bermaksud kuasa pemerintahan sesebuah kerajaan. So itu daripada bahasa Arab. Manakala daripada bahasa Melayu pula, kedaulatan bermaksud merujuk perkataan daulat yang bermaksud kekuasaan tertinggi, okey, terhadap pemerintahan negara. So kesimpulannya, kedaulatan ialah merujuk pada okey, kuasa tertinggi sesebuah kerajaan, okey, bagi menjalankan pemerintahan negara yang bebas dan merdeka. Kalau dia tak bebas lagi, kalau tak merdeka lagi, bermakna belum ada kedaulatan. Ya, belum ada kedaulatan. Itu yang kamu kena jelas. Okey, baik. Kemudian ada beberapa pandangan tokoh yang kita telah lihat, iaitu seperti Aristotle. Okey, Aristotle, dia kata kedaulatan ialah kuasa tertinggi dalam sesebuah pemerintahan dan merujuk kepada kerajaan yang terikat oleh undang-undang. Itu kata Aristotle. Okey, Ibn Khaldun pula, okey, berbeza. Dia kata kedaulatan ini merupakan kekuatan dan kekuasaan sesebuah negara berasaskan, okey, macam cikgu cakap itu, kata kunci dia semangat kekitaan bangsanya dan juga okey, tentang kekuatan semangat beragama. Dan ini menyebabkan sesuatu bangsa rela untuk berkorban demi mencapai cita-cita yang sama. Baik. Okey, daripada John Bodin pula, John Bodin, iaitu seorang ahli falsafah politik Perancis, dia kata kedaulatan ialah kuasa tertinggi dalam sesebuah negara dan dia bersifat kekal dan kuasanya tidak terbatas. Maknanya tidak ada had kuasa dia untuk membuat undang-undang, okey, mentafsir undang-undang dan melaksanakannya. So itu dia kata John Bodin. Berbeza dengan Tunku Abdul Rahman, dia kata kedaulatan ini dibina berdasarkan prinsip kebebasan, okey, dan keadilan yang sentiasa memperjuangkan kebajikan rakyat. Maknanya kebajikan dan kesejahteraan rakyat itu menjadi tunjang utama, matlamat utama dalam sesuatu kedaulatan. Okey. Dan okey, daripada Tun Dr. Muhammad Saleh Abbas, kita telah lihat bahawa kedaulatan merupakan asas negara yang merdeka, memiliki kebebasan, okey, pada peringkat antarabangsa bersama dengan hak dan kuasa untuk mengatur urusan dalam negeri tanpa telunjuk asing. So ini yang kita telah lihat berkaitan dengan okey, lima orang, okey, lima orang tokoh yang telah memberi pandangan berkaitan dengan kedaulatan. Dan baru-baru ini kita telah lihat okey, jenis-jenis kedaulatan.
Kedaulatan ada empat jenis, iaitu pertama kedaulatan tradisional, di mana kedaulatan tradisional ini iaitu merujuk kepada sistem pemerintahan berkuasa mutlak yang pernah diamalkan di negara kita sejak daripada Kesultanan Melayu Melaka. Jadi kedaulatan itu, kedaulatan tradisional terletak kepada kedaulatan raja-raja Melayu. Sebab itu dipanggil kedaulatan tradisional. Maknanya kedaulatan tradisional bermaksud kedaulatan yang meletakkan raja-raja dengan sepenuh kedaulatan, dan raja ini berkuasa mutlak. Baik. Kemudian kedaulatan yang kedua ialah kedaulatan moden, di mana kedaulatan moden ini dikaitkan dengan idea kemunculan negara bangsa, iaitu kita tahu negara bangsa ni, idea negara bangsa muncul sejak revolusi keagungan di England dan juga revolusi Perancis yang kita pernah belajar dalam sejarah tingkatan 4 bab 2. Bab 2. Jadi, kedaulatan moden ini dikaitkan dengan idea-idea negara bangsa. Dan selepas Perang Dunia Pertama, maka muncullah kedaulatan yang dikaitkan dengan nasionalisme, iaitu semangat cinta akan negara menggunakan unsur persamaan rumpun bangsa dan bahasa untuk membentuk negara bangsa masing-masing. So, macam kedaulatan negara kita ni, adalah sebuah negara bangsa yang lahir daripada gabungan negeri-negeri yang telah membentuk Persekutuan Tanah Melayu 1957 dan Persekutuan Malaysia 1963. So, kita juga ada kedaulatan moden, Persekutuan Tanah Melayu 1957 dan Persekutuan Malaysia 1963 itu adalah jenis kedaulatan moden. Baik. Kemudian kita telah lihat tentang kedaulatan undang-undang, di mana kedaulatan undang-undang ini bermaksud iaitu kerajaan ataupun rakyat akan terikat oleh undang-undang yang mana undang-undang ini perlu dipatuhi. Maknanya meletakkan undang-undang di tempat yang tinggi, di tempat yang paling tinggi. Jadi bila semua ahli masyarakat, tak kiralah rakyat ke, kerajaan ke, kalau diletakkan undang-undang itu di tempat yang tertinggi, maka kehidupan masyarakat akan menjadikan negara aman, stabil dan juga negara menjadi makmur. Jadi badan kehakiman yang bebas dan berwibawa diwujudkan untuk memelihara dan melaksanakan kedaulatan undang-undang, dan kedaulatan undang-undang inilah telah menjadi prinsip keempat dalam rukun-rukun negara. So, gambar di sini adalah istana kehakiman. Baik, istana kehakiman macam cikgu cakap hari tu bukanlah berbentuk sebuah istana untuk sultan atau istana untuk yang di-Pertuan Agong, bukan. Tapi istana kehakiman ni merujuk kepada tempat terkumpulnya segala undang-undang dalam negara. Terkumpulnya segala undang-undang dan juga perlembagaan negara, iaitu di istana kehakiman di Putrajaya. Dan yang terakhir, kedaulatan antarabangsa. Kedaulatan antarabangsa merujuk kepada pengiktirafan PBB. Maknanya PBB mengiktiraf sesebuah negara, dan pengiktirafan itu tidak boleh dicabuli oleh negara-negara lain. So, seperti mana yang kalau kita lihat, negara kita menjadi anggota dalam PBB, dan keanggotaan negara kita dalam PBB telah buktikan bahawa dunia telah mengiktiraf negara kita ini sebagai sebuah negara yang bebas, merdeka dan berdaulat. So, itu berkaitan dengan kedaulatan antarabangsa, iaitu pengiktirafan daripada PBB. Baik. So, hari itu kita dah sampai situ je. So, hari ni kita nak sambung kepada ciri-ciri negara berdaulat. Betul ke kita nak sambung kat ciri-ciri negara berdaulat ni? Atau kita nak sambung di bahagian lain? Kita dah masuk yang ini kan? Betul? Pada kelas yang lalu. Ya, betul. Kita dah masuk yang ini. Baik. So,
kita lihat di sini iaitu ciri negara yang berdaulat. Pada minggu lepas kita dah bincangkan ciri-ciri negara yang berdaulat. Apakah karakteristik negara yang berdaulat tu macam mana, cikgu? Okey, negara yang berdaulat mesti ada empat ciri ini. Empat sifat ini iaitu negara yang berdaulat mesti ada pemerintahan. Okey, sama ada pemerintahan ini okey bertujuan untuk apa? Untuk menjaga kestabilan politik. Kalau tak ada pemerintahan, macam mana kita nak uruskan negara kita, kan? Jadi, pemerintahan ini bertujuan untuk menjaga kestabilan politik, keamanan, pertahanan dan ekonomi, dan pemerintahan ini akan dijalankan secara teratur. Okey, sebagai contoh macam Malaysia, apakah jenis pemerintahan di Malaysia? Malaysia sebenarnya adalah sebuah negara persekutuan yang amalkan dua sistem, iaitu sistem raja berperlembagaan dan juga satu lagi demokrasi berparlimen. Ya, demokrasi berparlimen. Dan ketua utama negara ialah Yang di-Pertuan Agong. Ingat eh, Yang di-Pertuan Agong ialah ketua utama. Dan Perdana Menteri ialah ketua kerajaan. Itu beza dia. Okey. Ketua kerajaan, Perdana Menteri dibantu oleh jemaah menteri. Ketua kerajaan boleh bertukar-tukar. Namun ketua utama negara tetap Yang di-Pertuan Agong, yang dipilih daripada 9 orang sultan. So itu pemerintahan. Itu ciri negara berdaulat yang pertama, iaitu mesti mempunyai pemerintahan. Yang kedua, iaitu mesti mempunyai sempadan. Okey, mempunyai sempadan. So sempadan ini apa? Sempadan itu ialah garis pemisah antara negeri atau negara. Garis pemisah. So contohnya macam Malaysia, eh, Malaysia okey adalah negara yang berkongsi sempadan dengan Singapura, dengan Thailand, dengan Indonesia dan juga Brunei serta Filipina. Dan sempadan ini perlu diakui oleh masyarakat antarabangsa. Okey, khasnya PBB. Jadi, penetapan sempadan ini akan memudahkan urusan pemerintahan, pentadbiran, okey, pertahanan dan pembangunan ekonomi negara kita, sebab kita tahu sampai mana hak negara kita untuk dibangunkan. So di luar daripada sempadan itu, itu bukan masalah kita. Itu bukan dalam negara kita. So penting untuk mempunyai sempadan negara. Okay. Dan okay, merujuk kepada istilah ni, iaitu raja berperlembagaan dan juga demokrasi berparlimen. Raja berperlembagaan bermaksud apa sebenarnya, cikgu? Ini yang maksud dia. Raja berperlembagaan sebenarnya bermaksud pemerintahan beraja tetapi mengikut peruntukan perlembagaan persekutuan. Maknanya pemerintahan beraja tetapi dia kena ikut, raja kena ikut perlembagaan persekutuan, sebab perlembagaan tu adalah undang-undang tertinggi. Jadi tidak ada lagi istilah pemerintahan raja berkuasa mutlak. Tak ada dah. Okey. Baik, soalan cepu emas. Okey, kepada semua pelajar. Bilakah Malaysia ataupun tanah Melayu, okey, memperkenalkan konsep raja berperlembagaan? Bilakah? Siapa boleh tulis? Bilakah sistem raja berperlembagaan mula diamalkan di negara kita? Bila? Yeah. Okey, cikgu terdengar azan. So cikgu, kita berhenti sekejap untuk menghormati azan. Sementara itu cuba kamu fikir balik. Okey, bilakah konsep raja berperlembagaan diperkenalkan di tanah Melayu atau di Malaysia? Okey, kita berhenti sekejap ya. Okey, untuk apa, untuk kita menghormati azan isyak. Tapi sebelum itu, okey, ada tak jawapan sesiapa pelajar yang mana tahu tentang bilakah sistem raja berperlembagaan diperkenalkan di negara kita? Bila? Anyone? Korang dah belajar dah sebenarnya ni. Tapi korang lupa dah ni. Okey.
Okey, baik. Farid Nazmi. Okey. Nafi Iman tak tepat langsung. Farid Nazmi kurang tepat. Kurang tepat. Bukan tak tepat, tapi kurang tepat. Lagi, Cah. Lagi kurang tepat. Lagi kurang tepat. Baik. Okey. Baik. Ada yang nak cuba? Okey. Tak ada. Okey. Baik. Konsep raja berperlembagaan, ya. Konsep raja berperlembagaan. Ha, tak. Tak betul juga, Daniel. Okey. Baik, konsep raja berperlembagaan diperkenalkan pada PTM, Persekutuan Tanah Melayu 1948. Ingat lagi tak? PTM 1948, bab yang kelima. Okey, bab 5, sejarah tingkatan 4. Okey, ingat tak sebelum itu Malayan Union, korang belajar Malayan Union kan? Malayan Union ada raja-raja tak? Ada. Tetapi raja-raja berkuasa tak? Tak ada. Raja tak berkuasa. Raja hanya menjadi majlis raja-raja. Okey, pada tahun Malayan Union 1946. So, oleh sebab itu raja-raja menentang dan akhirnya dibuat Persekutuan Tanah Melayu 1948 di mana raja-raja ada berkuasa tetapi diperkenalkan konsep raja berperlembagaan, iaitu raja tidak ada tetapi raja kena ikut undang-undang tertinggi. So, raja bukan lagi berkuasa mutlak. Before that, before Malayan Union, before Perang Dunia Kedua dan Perang Dunia Pertama, raja-raja di semua negeri, okay, di Tanah Melayu ini adalah raja berkuasa mutlak. So, the first konsep raja perlembagaan diamalkan pada tahun 1948 ketika pembentukan Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okay, jelas eh? Itu kamu kena faham dulu. Okay, baik. So, kemudian kalau kita lihat, okay, terdapat tiga institusi beraja yang disebut dalam perlembagaan persekutuan, iaitu pertama sekali yang di-Pertuan Agong. Ini kita kata sistem raja, ya. Paling tinggi of course lah yang di-Pertuan Agong, YDPA, yang di-Pertuan Agong pada peringkat persekutuan. Kemudian di peringkat negeri ada institusi beraja, maknanya semua negeri akan ada raja-raja. Itu yang tertinggi di peringkat negeri. Dan apabila mereka bersidang, maka terbentuklah majlis raja-raja. So, ini dikatakan sebagai sistem raja berperlembagaan. Baik. Kemudian, kita belajar juga tentang iaitu satu lagi, iaitu berkaitan dengan demokrasi berparlimen. Demokrasi berparlimen, iaitu bermaksud demokrasi yang dijalankan secara perwakilan melalui proses pilihan raya. So, itu demokrasi. Baik, mungkin ada yang bertanya, demokrasi itu apa, cikgu? Demokrasi ni sebenarnya ialah sistem pemerintahan, okay, yang memberikan kuasa, memberikan hak kepada rakyat untuk memilih pemimpin. Melalui cara apa? Pilihan raya. Okey, satu lagi soalan cepu cemas. Soalan bukan cepu emas, cepu cemas. Kalau dengar mau cemas ni. Okey, baik. So, soalan cepu cemas dia iaitu di manakah pilihan raya yang pertama, okey, dimulakan di Tanah Melayu? Di mana, bukan bila, tapi di mana pilihan raya yang pertama dijalankan di Tanah Melayu? Siapa masih ingat? Di mana? Di manakah pilihan raya yang pertama? Baik, bagus. Faris Razmi dan juga Rizky. Iaitu pilihan raya yang pertama, iaitu pilihan raya Majlis Bandaran Georgetown. Iaitu di mana? Di Penang. Ada pula anjing. 845 eh? Serius lah? 845 ke?
Oh, iya ke Aina? Nah, cikgu tulis 845 ke? Bukan 815 eh? Aduh, hai aku ni. Iyalah. Kenapa aku buat 845 eh? Alamak Aina kan. Ya sebab oh ya ke cha, sorry. Typo. Cikgu patut tulis 815 terletak 845. Minta maaf ya, minta maaf. Tertaipu. Okey. Baik. So demokrasi berparlimen, okey, dan pilihan raya yang pertama dijalankan iaitu pilihan raya Majlis Bandaran Georgetown iaitu di Penang. Dan itu kamu belajar semasa bab yang ke-8 dari tu kan? Bab 8 sejarah tingkatan 4. Baik, bagus. Baik. So kita dah lihat ciri-ciri negara yang berdaulat, dia mesti ada mempunyai pemerintahan. Negara yang berdaulat mempunyai sempadan. Dan yang ketiga, negara berdaulat mesti mempunyai perundangan, iaitu mesti ada undang-undang. So, sistem perundangan ini akan menjadi asas, okay, kepada peraturan negara. Kenapa penting? Sebab undang-undang akan menjadi asas kepada peraturan negara. Dan kenapa negara perlukan peraturan? Kerana untuk memelihara kesejahteraan, menjamin keadilan dan juga untuk melindungi rakyat. Jadi itu pentingnya perundangan, dan asas kepada sistem perundangan negara kita adalah berpandukan perlembagaan persekutuan. Okey, dan di manakah undang-undang itu digubal? Iaitu di parlimen. Ingat, parlimen menggubal. Ingat perkataan menggubal. Menggubal maksudnya apa? Menggubal maksudnya membuat. Ingat eh? Menggubal maksudnya membuat undang-undang. Bukannya menggubah eh? Menggubal atau membuat undang-undang. Okey. Baik. Kemudian okey, yang terakhir iaitu okey, ciri-ciri negara yang berdaulat iaitu negara mesti mempunyai rakyat. Okey, mempunyai rakyat. Okey, iaitu ciri-ciri negara yang berdaulat, rakyat merupakan penduduk di sesebuah negara, dan sifat rakyat itu, rakyat mesti terikat kepada undang-undang dan peraturan yang dikuatkuasakan oleh pemerintah. So, macam rakyat negara kita ini, okay, terdiri daripada pelbagai kaum, agama dan adat resam, dan mereka disatukan melalui satu bahasa dan kebudayaan, rukun negara serta identiti nasional yang sama. Jadi itu yang dikatakan mempunyai rakyat. So, okey, ciri-ciri negara berdaulat ada 4, okey, iaitu mempunyai pemerintahan, mempunyai sempadan, kemudian mempunyai perundangan dan mempunyai rakyat. Okey. Baik. Makin lama cikgu tengok makin ramai pula yang masuk kan. Rupa-rupanya ramai yang terkeliru dan ramai yang termasuk lewat 845. Okey, mohon maaf, sebenarnya cikgu mulakan kelas 815. Okey, namun begitu cikgu tertaipu dalam setting Zoom meeting itu, cikgu letak 845. Jadi mohon maaf okey kepada yang baru masuk. Namun begitu, jangan risau, sebenarnya cikgu baru saja recap balik okey tentang apa yang telah kita pelajari pada minggu lepas. Okey, so hari ini okey, yang inilah sekarang ini baru nak masuk 1.3, iaitu yang bahagian yang baru. Okey, elok sangatlah korang masuk time-time ni ya. Iaitu baru nak mula. Oh ya ke Sarah? Okey Sarah. Okey. Baik. So kita lihat tentang kepentingan mewujudkan negara yang berdaulat. Kenapa nak wujudkan negara berdaulat? Okey. First of all, sebelum itu, kepentingan ini sebenarnya kamu boleh juga, okey, bermaksud apa tahu? Kepentingan ni maksudnya faedah ataupun juga kebaikan. Okey. Maknanya kepentingan ini bermaksud faedah ataupun kebaikan mewujudkan negara berdaulat. Apa kebaikan dia? Apa faedahnya? Apakah dia punya kepentingan? Sebab soalan dia tanya tentang kepentingan, faedah ni semua. So,
kita lihat di sini, okey, kepentingan mewujudkan negara berdaulat. Okey, iaitu yang pertama sekali kepentingan dia adalah untuk keberkesanan pentadbiran. Maknanya kita boleh ambil kata kunci dia, pentadbiran yang apa? Yang berkesan. Pentadbiran yang berkesan. Sebab apa berkesan? Sebab kedaulatan, maknanya kekuasaan yang tertinggi itu akan memberikan kebebasan, kebebasan kepada negara untuk menjalankan urusan pentadbiran tanpa campur tangan pihak lain. Senanglah. Sebab tak ada negara lain yang cuba nak interrupt kita punya pentadbiran. So, dasar pentadbiran negara ini dilaksanakan dengan berkesan melalui jemaah menteri dan kementerian-kementerian yang berkaitan. Jadi pentadbiran negara akan lebih berkesan kerana ianya dilaksanakan melalui jemaah menteri dan juga kementerian-kementerian yang berkaitan. Kemudian ada pula kerjasama antara kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri. Kalau buat sesiapa yang tak jelas, kerajaan persekutuan itu bermaksud kerajaan yang mentadbir seluruh negara Malaysia dan dia berpusat di Putrajaya. Itu kerajaan persekutuan. Kerajaan negeri pula adalah kerajaan-kerajaan bagi setiap negeri. So setiap negeri, contoh kalau kat Selangor, negeri Selangor akan ditadbir di mana? Iaitu di ibu negeri Selangor, iaitu di Shah Alam. Di situlah terletaknya kerajaan negeri Selangor. Jadi kerjasama antara kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri ini yang dilakukan melalui agihan kuasa. Agihkan kuasa, so itu akan mewujudkan keberkesanan pentadbiran. So sistem pentadbiran ini juga diperkukuh melalui peruntukan undang-undang dalam perlembagaan persekutuan. Baik, sesiapa yang tak faham, kalau tak jelas, boleh tulis dalam Zoom chat apa-apa juga soalan. Kalau korang tak faham, jangan biarkan diri korang nganga je kan, macam pebenda lah ni. Kena bertanya. Okey, jangan biarkan diri anda diselubungi misteri, ya. Baik. So, kepentingan mewujudkan negara yang berdaulat iaitu pertama, keberkesanan pentadbiran. Yang kedua, maknanya pentadbiran berkesan. Yang kedua iaitu kemakmuran ekonomi. Baik, macam selalu cikgu tanya. Okey, daripada sudut ekonomi kita akan dapat kemakmuran. So soalan cikgu, apa maksud makmur sebenarnya? Patutnya ramai semua orang dah tahu dah ni. Apa maksud makmur? Apakah maksud makmur? Selalu kita sebutkan aman dan makmur. Bagus. Baik Faris Nazmi. Bagus. Makmur tu maksudnya kaya. Kaya ataupun mewah. Jadi, kalau katakan, kalau kenapa pentingnya untuk membentuk negara yang berdaulat? Supaya kita dapat kemakmuran ekonomi. Maksudnya kita dapat kekayaan ekonomi. Kita dapat kemewahan ekonomi. So, itu kepentingan membentuk negara yang berdaulat. Kenapa ? Macam mana boleh kaya? Macam mana kalau kita berdaulat, negara kita boleh kaya? Sebab bila kita berdaulat, maka negara dapat melaksanakan dasar kemakmuran negeri ataupun kemakmuran ekonomi. Kita dapat buat pelbagai tindakan-tindakan untuk meningkatkan ekonomi. Contohnya kalau kita lihat, selepas negara mencapai kemerdekaan, pelbagai usaha dilakukan untuk memajukan dan meningkatkan taraf hidup rakyat berbilang kaum di Malaysia. Maknanya, bila kita negara kita berdaulat, macam-macam usaha kita boleh buat untuk memajukan dan meningkatkan taraf hidup rakyat. Jadi pembangunan ekonomi ni mungkin meliputi dalam bidang pertanian, mungkin dalam bidang perindustrian ataupun juga dalam bidang perdagangan. Yang diperkenalkan melalui dasar pembangunan ekonomi negara.
So, itu pentingnya membentuk ciri negara, membentuk negara berdaulat, iaitu untuk mencapai kemakmuran ekonomi. Nampak tak gambar bawah ni? Iaitu Tun Abdul Razak Hussein, Perdana Menteri Malaysia yang kedua, melawat kawasan luar bandar bagi memantau pelaksanaan program pertanian. Ini kawasan-kawasan semak sabun lah ni, di mana para menteri semua okay, sedang melawat okay, kawasan yang nak dijalankan program pertanian. So dengan adanya negara berdaulat, kita boleh mencapai kemakmuran ekonomi. Yang pertama iaitu keberkesanan pentadbiran, dan yang kedua kemakmuran ekonomi. Itu penting. Yang ketiga iaitu kesejahteraan sosial. Okey, kesejahteraan sosial maknanya dari sudut sosial, okey, kita akan mencapai sejahtera. Okey, ada yang bertanya, okey, dasar pembangunan ekonomi negara tu macam mana ya? Dia macam dalam perbincangan dalam dewan perundangan ya. Okey. Baik. Sebenarnya dasar yang dimaksudkan dasar tu maksudnya rancangan-rancangan. Rancangan pembangunan ekonomi negara. Malaysia ni sebenarnya kita ada banyak rancangan pembangunan ekonomi tau. Selepas kita merdeka, kita bermula dengan rancangan ekonomi ataupun kita kata rancangan Malaya pertama. Rancangan Malaya pertama tu okey, dengan matlamat dia untuk membasmi kemiskinan, kemudian membuka peluang pekerjaan kan. Jadi itu perancangan dia. So apakah dia punya aktiviti dia? Okey, iaitu membuka tanah okey untuk pertanian dengan lebih banyak, itu satu. Kemudian membuka lagi kawasan untuk perindustrian, buka lagi. Siapa yang boleh buka tanah dan juga buka kawasan pertanian ini? Kerajaan. Jadi kerajaanlah yang merancang pembangunan ekonomi negara itu. Bermula dengan rancangan Malaya pertama mungkin daripada tahun 1956 sampai 1960. Kemudian rancangan Malaya kedua daripada 1961 sampai 1965. Kemudian rancangan Malaysia pertama. Okey, bermula pada tahun 1965 sampai 1970. Rancangan Malaysia. Kemudian rancangan Malaysia kedua 1971 sampai 1975. Kemudian rancangan Malaysia yang ketiga 1976 sampai 1980. Kemudian rancangan Malaysia yang keempat. Dia terus setiap rancangan Malaya dan rancangan Malaysia tu rancangan selama 5 tahun. Dan bermula pada tahun 1980 bermulalah rancangan yang lain yang baru, iaitu Dasar Ekonomi Baru ataupun dipanggil DEB. Dasar Ekonomi Baru. Ini semua untuk apa? Untuk okey mencapai kemakmuran ekonomi. Maknanya dasar tu ialah rancangan-rancangan kerajaan untuk membangunkan ekonomi negara. Boleh faham kan Irina? Rancangan ini dilakukan setiap 5 tahun. Bermula dengan untuk tahun 1956 sampai 1960 tu mereka dah merancang sebelum merdeka lagi. Tetapi apabila tahun 1960 hingga 1961 hingga 1965, okey, pada akhir-akhir tahun 1958-59 diorang dah plan untuk 5 tahun akan datang. Kemudian menjelang akhir 5 tahun yang kedua tu kan, diorang plan lagi another 5 years. Punya rancangan ekonomi. And then diorang plan lagi another 5 years. So habis saja rancangan 5 tahun tu, diorang plan another 5 years lagi. So itulah rancangan-rancangan yang dibuat untuk membangunkan ekonomi negara. Boleh faham? Okey, ya yeah, itulah dia dasar pembangunan ekonomi. Bagus soalan tu. Baik. Baik, yang ketiga, okey, kenapa mengapa perlunya membentuk negara yang berdaulat? Iaitu kesejahteraan sosial. Di mana kedaulatan penting untuk negara melaksanakan okey melaksanakan dasar sosial bagi kesejahteraan rakyat. Dasar sosial ni maknanya dasar ataupun rancangan-rancangan untuk kesejahteraan rakyat. Okey, untuk memberikan keamanan,
kepada rakyat. Keamanan, bukan kekayaan. Tadi kekayaan, ini keamanan. Sebab negara kita ni negara yang berbilang bangsa, berbilang kaum. Jadi kita perlu banyak rancangan supaya tidak berlaku pergeseran antara kaum. Jadi sebab itu mereka buat negara berdaulat supaya mencapai kesejahteraan sosial, dengan cara negara dapat lahirkan generasi yang berilmu dan berkemahiran melalui pendidikan. Maknanya matlamat kerajaan untuk membentuk masyarakat Malaysia ni yang berilmu, berkemahiran. Caranya berikan pendidikan. Oleh itu mereka dapat, orang-orang begini, masyarakat ini akan dapat memberikan sumbangan untuk pembangunan negara. So, untuk itu beberapa perkara berkaitan dengan bahasa kebangsaan, kebudayaan, sukan, rukun negara, semuanya diperkenalkan untuk memupuk perasaan muhibah. Apa itu muhibah? Muhibah tu maksudnya adalah iaitu saling menyayangi. Saling menyayangi antara rakyat. Dan bila kita saling menyayangi, maka kita akan dapat membentuk semangat perpaduan dalam kalangan rakyat berbilang kaum. Dan sebagai contoh, inilah dia, pasukan bola sepak kebangsaan yang berjaya melayakkan diri ke sukan Olimpik 1972. Dan pasukan ini diwakili oleh pemain-pemain berbilang kaum. Antaranya, tak nampak, tak jelas lah. Tapi antara pemain-pemain itu yang cikgu ingat lagi lah. Antaranya yang ini, kalau tak salah cikgu, ini ketua dia, iaitu Soh Chin An. Kemudian dia ada, yang ini, ini Arumugam, goalkeeper dia. Ini ketua pasukan. Kemudian ada lagi, ramai lagi ni, otai-otai ni. Jadi kita layak, dengan kejayaan ini kita layak pergi ke sukan Olimpik 1972. Pasukan bola sepak kita, hebat tu. Tapi malangnya, malangnya kita menarik diri, Malaysia menarik diri daripada sukan Olimpik 1972. So pasukan bola sepak kebangsaan tak dapat nak pergi main dekat sukan Olimpik itu. Baik. So tinggal kenangan je lah. Baik, kita lihat. Itu yang ketiga, kesejahteraan sosial. Dan yang keempat, kenapa pentingnya untuk membentuk sebuah negara berdaulat. Yang keempat, kerana kecemerlangan hubungan luar negara, di mana kedaulatan penting bagi memberikan hak kepada negara untuk menjalinkan hubungan dengan negara lain. So, hubungan ini dibentuk melalui penggubalan dasar luar negara kita. Kita gubal dasar luar, maknanya kita gubal dengan siapa kita akan membuat hubungan. Itu negara kita. So, negara kita bukannya membuat hubungan dengan semua negara. Ada beberapa negara yang kita tak buat hubungan kerana kita dah ada prinsip, prinsip dasar luar. Negara-negara sebegini kami akan buat hubungan, negara seperti ini kami tak buat hubungan. Jadi itulah penggubalan dasar luar negara kita. Selain dapat menjalinkan hubungan diplomatik dan persahabatan dengan negara lain, negara juga dapat mengadakan perjanjian dan kerjasama dalam pelbagai pelbagai bidang. Bila kita dah buat perjanjian dan kerjasama dalam pelbagai bidang, kesannya Malaysia akan menikmati pelbagai faedah dan kelebihan dalam usaha untuk mempertahankan kedaulatan. Contohnya macam, kalau kamu masih ingat lagi, iaitu ketika bab 10, bab 10 kita ada pemasyhuran kemerdekaan kan. Kamu ingat lagi tak ada satu perjanjian di antara Malaysia dengan Britain, yang dipanggil perjanjian apa? Siapa ingat lagi? Iaitu perjanjian pertahanan. Iaitu apa? Iaitu perjanjian AMDA, AMDA, Anglo-Malayan Defence Agreement, perjanjian pertahanan.
antara tanah Melayu dengan okey dengan Britain. So Anglo-Malaya Defence Agreement, AMDA. So kenapa buat perjanjian dengan Britain tu? Supaya sekiranya Malaysia diancam oleh negara-negara lain, maka Britain telah berjanji akan memberi bantuan ketenteraan. So itulah dia sebenarnya, untuk mempertahankan kedaulatan. So itulah dikatakan sebagai kecemerlangan hubungan luar negara. So keanggotaan Malaysia dalam pertubuhan serantau dan antarabangsa okay, pula telah meningkatkan imej negara kita, dan masyarakat antarabangsa mengakui peranan dan kebolehan negara kita setaraf dengan negara lain di dunia. Nampak tak ni? Okey, gambar iaitu Tun Hussein On. Ini Tun Hussein On eh. Perdana Menteri kita yang ketiga bertemu dengan Anwar Sadat, iaitu Presiden Mesir, okey, pada tahun 1977 untuk mengukuhkan hubungan diplomatik antara Malaysia dengan Mesir. So, ini dikatakan sebagai kecemerlangan hubungan luar negara. So, kalau kita lihat di sini ada empat okay, tentang sebab-sebab kenapa kena buat negara yang berdaulat. Apa faedah dia? Apa kepentingan dia? Pertama, keberkesanan pentadbiran. Kedua, kemakmuran ekonomi. Ketiga, kesejahteraan sosial. Dan yang keempat, kecemerlangan hubungan luar negara. Okey, baik. Ada soalan nak tanya? Okey, sebelum kita pergi kepada langkah-langkah mempertahankan kedaulatan, ada soalan nak tanya tak? Ada ke tak ada? Tak ada? Semua faham? Senyap aja. Apsah malam ni. Malam ni baik semua. Mungkin tiada lagi. Okey, bagus Khairina. Tadi Khairina soalan dah bagi dah. Bagus Khairina. Okey. Baik. So kita akan lihat 1.4, iaitu langkah mempertahankan kedaulatan negara. Bagaimana untuk mempertahankan kedaulatan? Maknanya senang ceritalah sebenarnya eh. Selain okey, kalau kamu tengok soalan trial baru-baru ni eh. Kadang-kadang dia tanya apa tahu? Langkah mempertahankan kedaulatan. Ramai yang selalunya confuse, cikgu. Macam mana eh langkah mempertahankan kedaulatan? Saya tak faham lah soalan dia. Baik, sebenarnya langkah mempertahankan kedaulatan, kalau mempertahankan kedaulatan ni, maknanya samalah macam mempertahankan apa? Mempertahankan kemerdekaan negara. Sama. Sama. So kalau negara yang berdaulat ialah negara yang merdeka kan. Kalau negara yang tak berdaulat, bermakna negara tu belum merdeka. Maksudnya di sini okay, langkah mempertahankan kedaulatan maknanya langkah-langkah atau cara-cara mempertahankan kemerdekaan negara. Sama. Sama. So korang jangan okay, terkejut pula eh. Bila soalan-soalan dan fakta-fakta ini dia ada pengubahan sedikit sebanyak. Baik. So kita lihat langkah mempertahankan kedaulatan. So pemerintah dan rakyat akan memainkan peranan penting okay, bagi mempertahankan kedaulatan negara. Maknanya untuk mempertahankan kedaulatan bukan tugas rakyat semata-mata. Pemerintah pun kena buat, rakyat pun kena buat. Kedua-duanya kena buat. Jadi so pemerintah dan rakyat perlulah bekerjasama untuk mewujudkan kestabilan politik serta kemakmuran ekonomi, mengekalkan perpaduan kaum, memupuk patriotism dan juga mengukuhkan pertahanan negara. So kita tengok dulu. Yang pertama, langkah mempertahankan kedaulatan yang pertama iaitu mewujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Maksudnya di sini okey, kita perlu wujudkan okey, politik yang stabil, yang tidak huru-hara, dan mewujudkan okey, ekonomi yang boleh memberi kekayaan kepada semua rakyat. So, pemerintah dan rakyat mempunyai peranan yang sama untuk menjamin kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi.
So pemerintah akan laksanakan pentadbiran, maknanya tugas pemerintah laksanakan pentadbiran dengan cekap dan menjalankan pelbagai usaha serta program untuk memajukan ekonomi. Rakyat kena beri kerjasama sepenuhnya untuk menjayakan semua usaha dan program yang dilaksanakan oleh pemerintah. Kalau pemerintah je beri iya-iya nak buat tapi rakyat tak nak join, tak jadi juga. Ya, tak jadi juga. Jadi rakyat pun kena berikan kerjasama. Sebagai contoh, kita lihat di sini ya. Okey, apa yang pemerintah dan rakyat kena buat? Okey, untuk kita kata untuk mewujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Baik, pemerintah kena buat apa? Pertama, pemerintah perlulah mewujudkan pentadbiran yang cekap. Itu penting. Cekap ni maknanya apa? Efisien. Cepat selesaikan masalah. Perlu. Kemudian kita lihat yang kedua, iaitu pemerintah juga perlu mengelakkan amalan rasuah dalam pentadbiran. Well, bila menyebut amalan rasuah ni, rasuah ni sebenarnya daripada sekecil-kecil organisasi sampailah sebesar-besar kerajaan, peringkat kerajaan, isu rasuah ini memang menjadi satu, kita kata sebagai duri dalam daging. Kadang-kadang kita memang tak nampak, tetapi orang-orang dalaman yang selalu amalkan rasuah. Dan rasuah boleh menghancurkan negara. Bak kata Jijo dalam Rock O. Anda kenal Jijo dalam Rock O? Tak kenal eh? Okay. Siapa sini kenal Jijo? Jijo Rock O. Tak pernah dengar eh? Okay. Tak pernah dengar? Okay, baik. Tak pernah dengar eh? Tak, okay. Ada satu filem, okay, korang boleh tengok. Okay, awak kenal Faris. Okay, ada satu filem, okay, filem Melayu eh. Nama dia, filem dia, dia ada tiga version. Kamu boleh tengok filem Rock, okay, tajuk dia Rock ataupun Rock O. So dia kisah satu band ya, tiga orang ahli band rock ni, dan salah seorang tu adalah pemain bass dia, Jijo. Pemain bass dia selalu cakap apa tau dengan kawan dia. Okay. Sebenarnya dalam dia orang tengah nak jamming ni tau. Nak jamming, nak pergi studio, tapi dia orang boleh borak apa tau. Dia kata apa? Ni ada tiga perkara yang sebenarnya akan menjatuhkan negara. Pertama, rasuah. Kedua, datang lambat. Dia datang lambat, rasuah, dan satu lagi cinggir. Cinggir tu apa? Awek. Tiga benda ni memang menjatuhkan negara. Okey, iaitu yang pertama datang lambat, yang kedua rasuah, dan yang ketiga awet. Itu akan menjatuhkan negara. So itu pun dah dibagi tahu dalam filem. So bermakna rasuah memang boleh menjatuhkan negara eh. So semua orang kena elakkan daripada amalan rasuah ini. Baik. Kemudian awet pun bahaya. Oh, bahaya kan. Lupa matlamat nanti. Ya, yeah, lupa matlamat nanti. Okey, baik. Okey, pertama pemerintah pentadbiran yang cekap, kemudian elakkan amalan rasuah, yang ketiga memastikan okey agihan sumber kekayaan negara secara adil kepada semua kaum melalui dasar pembangunan ekonomi. Maksudnya di sini kekayaan negara kita ini okey diagihkan sama kepada, secara adil kepada semua kaum, tak kira Melayu, Cina, India, semua boleh memperoleh kekayaan dengan syarat berusaha. Siapa usaha lebih, dia dapat lebih. Siapa usaha kurang, dia dapat kurang. So kerajaan pastikan, pemerintah kena pastikan agihan sumber itu okey diagihkan secara adil. Dan juga pemerintah perlu melaksanakan undang-undang negara menurut perlembagaan secara berkesan. Undang-undang negara, pemerintah kena laksanakan. Okey. Namun rakyat kenalah beri kesetiaan kepada raja dan negara. Ingat,
Okey, macam cikgu cakap baru-baru ni, iaitu kenapa punca kepada krisis Rusia dan Ukraine. Ingat lagi tak? Krisis Rusia dengan Ukraine tu. Kenapa krisis itu berlaku? Kerana tidak ada kesetiaan kepada negara oleh penduduk-penduduk Ukraine, terutama di kawasan Crimea tu. So bila tak ada kesetiaan kepada negara, maka ini menyebabkan Rusia cuba membantu dan menceroboh negara Ukraine. So kesetiaan kepada negara ni penting, itu rakyat kena berikan pertama. Rakyat juga kena, yang kedua, menyokong segala usaha dan dasar kerajaan bagi mewujudkan kestabilan politik, kena sokong. Yang ketiga, rakyat juga perlu memupuk kerjasama dengan semua kaum supaya agihan kekayaan negara dinikmati oleh semua. Dan paling penting, rakyat perlu mematuhi undang-undang negara. So ini daripada sudut mewujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Apa yang pemerintah buat, perlu buat, dan apa yang rakyat perlu buat, ini penting. Baik. Kita lihat di sini ada satu kemahiran pemikiran sejarah. Kita tengok sebelah kiri tu. Menurut Dr. Tan Chee Koon, bahawa kami kenal pasti bahawa perhatian utama harus diberikan terhadap kelemahan ekonomi kaum bumi putra. Maknanya siapakah kaum bumi putra itu? Orang-orang Melayu, orang asli, orang-orang di Sabah Sarawak, itu semua kaum bumi putra. Dan semua kaum bumi putra ini memiliki kelemahan dalam ekonomi. So, masalah mereka memerlukan pendekatan khas untuk diselesaikan, dan mereka perlu dilindungi daripada eksploitasi dan dibantu secara asas. Dibantu secara asas untuk bersaing dengan kaum lain dalam perniagaan, perdagangan dan juga pekerjaan. So ini menurut salah seorang pemikir, ahli pemikir Malaysia, iaitu Dr. Tan Chee Koon. Dia dah buat kajian dia. So perlu diberi perhatian kepada masalah ekonomi kaum bumi putra. Baik. So kita lihat, yang pertama sekali, langkah mempertahankan kedaulatan, iaitu mewujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Baik. Yang kedua, iaitu perlu mengekalkan perpaduan kaum. Sejak awal kemerdekaan lagi, pemerintah dan rakyat memang berusaha untuk mengekalkan perpaduan kaum. Sebab perpaduan ini penting supaya kita dapat mengekalkan kedaulatan negara. Kalau kita tak bersatu padu, maka negara kita akan huru-hara, kucar-kacir, dan ini akan menyebabkan kedaulatan negara kita terancam. Jadi antara langkahnya yang perlu dibuat oleh pemerintah dan rakyat. So pemerintah kena buat apa untuk mengekalkan perpaduan kaum ni? Iaitu pemerintah perlu pertama sekali menggubal dasar dan undang-undang berkaitan dengan perpaduan kaum serta integrasi nasional. Perlu buat dasar dan undang-undang berkaitan dengan perpaduan kaum. Sebab itu, antara salah satu undang-undang yang telah diamalkan di negara kita iaitu Akta Hasutan. Akta Hasutan 1970, kalau tak silap cikgu ya. Akta Hasutan 1970, dia kata apa dalam akta itu? Bahawa semua rakyat diberi kebebasan untuk bersuara. Anda semua ada hak untuk bersuara. Kecuali, dia ada kecuali. Kecuali terhadap isu-isu sensitif seperti isu-isu perkauman, isu agama, isu bangsa. Itu tak boleh. Itu tak boleh dibincangkan secara terbuka, tak boleh. Sebab akan menggugat perpaduan kaum. Contoh, kalau kita lihat, mungkin ada orang yang ada kaum-kaum yang selama ini tidak berpuas hati dengan orang-orang Melayu. So, dia war-warkan bahawa saya tak puas hati dengan orang Melayu ni. Kenapa orang Melayu begini-begini dapat kelebihan dan sebagainya.
benda ni tak boleh diwar-warkan ya. Kalau kamu war-warkan juga naikkan isu itu, maka anda boleh ditahan, ditangkap. Kerana apa? Kerana telah cuba untuk menimbulkan isu sensitif yang boleh menggugat keamanan negara. Nampak? Dia ada hak untuk bersuara, tetapi hak itu mestilah terikat. Okey, bukan suka-suka hati boleh cakap apa sahaja, tak boleh. Kena tahu eh. Kenapa? Kalau salah cakap akan menyebabkan menimbulkan masalah perpecahan kaum. So kita tak nak macam tu. So pemerintah kena menggubalkan dasar undang-undang ni. Itu yang pertama. Kemudian pemerintah juga perlu memastikan keberkesanan pelaksanaan dasar berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan bahasa, berkaitan dengan pendidikan, kebudayaan oleh kementerian-kementerian serta agensi berkaitan. Kenapa bahasa, pendidikan dan kebudayaan diberi perhatian? Kerana dengan bahasa, kalau semua rakyat Malaysia menggunakan bahasa yang sama, maka kita boleh bersatu padu. Itu satu. Yang kedua, kalau semua rakyat Malaysia mendapat pendidikan yang sama, maka semua rakyat akan bersatu padu. Kalau semua rakyat Malaysia diberikan, didedahkan dengan kebudayaan-kebudayaan Malaysia yang sama, maka semua rakyat akan bersatu. Sebab itu penting. Okey? Dasar-dasar berkaitan bahasa, pendidikan dan kebudayaan ini. Jadi, itu yang perlu dilakukan oleh pemerintah. Yang ketiga, pemerintah juga perlu merangka program serta kempen-kempen ke arah memupuk perpaduan kaum dan integrasi nasional dan memperuntukkan perbelanjaan yang mencukupi untuk program memupuk perpaduan kaum. Kena ada belanjanya. Contohnya macam ni eh, kalau kita lihat perayaan di Malaysia. Okey, sampul surat hari pertama PUS Malaysia berkaitan dengan kepelbagaian budaya dan adat resam kaum. So di sini ada Tahun Baru Cina, di sini ada Pesta Keamatan, ini ada Pesta Gawai, yang ini ada Hari Raya Aidilfitri, dan ini ada Deepavali. So bermakna apa ini? Ini adalah sampul surat yang menunjukkan kepelbagaian budaya dan adat resam kaum, tetapi kita bersatu padu. So ini antara usaha-usaha yang kerajaan buatlah. Tetapi sebagai rakyat, apa kita kena buat, cikgu? Sebagai rakyat, kita perlulah gunakan bahasa kebangsaan dan menghayati prinsip rukun negara yang dapat menjamin perpaduan kaum. Guna bahasa kebangsaan. Okay, walaupun kita ni, mungkin ramai di antara kita yang lebih suka berbahasa Inggeris eh. Bila berbual dengan rakan-rakan apa semua kan. Namun begitu, itu tak ada masalah. Tapi paling penting, kita boleh gunakan bahasa kebangsaan, iaitu bahasa Malaysia, dengan baik. Kerana apa? Supaya semua orang dapat memahami apa yang cuba kamu sampaikan dan akan mendapat dan dapat menyatupadukan semua pihak. Sebab itu penting guna bahasa kebangsaan ini. Okey? Dan menghayati prinsip rukun negara. Rukun negara yang lima tu ya. So kalau semua kaum mengamalkan prinsip rukun negara yang lima ini, maka kita semua akan dapat menjamin perpaduan kaum, iaitu percaya kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Bila semua orang amalkan kelima-lima ini, maka kita akan dapat bersatu padu. Jadi ini penting. Okay, rakyat kena buat. Kemudian, memahami dan menghormati agama serta budaya pelbagai kaum. Okay. Bagus Khairina. Ada soalan lagi tanya. Cikgu, apa maksud keluhuran perlembagaan? Baik. Kita tengok balik eh. Okay, pertama, kepercayaan pada Tuhan. Kedua, kesetiaan kepada raja dan negara. Yang ketiga, keluhuran perlembagaan. Maksudnya apa? Keluhuran ni maknanya kesucian perlembagaan. Maksudnya kesucian undang-undang tertinggi negara.
Undang-undang tertinggi negara contohnya apa? Ketua Utama Negara. Dalam undang-undang tertinggi negara kita, dalam perlembagaan, ada tertulis Yang di-Pertuan Agong, Ketua Utama Negara. Kemudian Ketua Kerajaan, Perdana Menteri. Kemudian Perdana Menteri dibantu oleh siapa? Jemaah Menteri. Agama rasmi, agama Islam. Kemudian bahasa kebangsaan, bahasa Malaysia. So itu adalah perlembagaan, di mana perlembagaan itu suci dan tidak boleh diubah sesuka hati. Dan semua orang kena terima itu. Maknanya semua rakyat Malaysia kena terima bahawa memang ketua negara kita adalah Yang di-Pertuan Agong. Bahasa kebangsaan kita bahasa Malaysia. Dan juga agama rasmi di negara Malaysia ini adalah agama Islam. So, itu keluhuran perlembagaan, kesucian perlembagaan itu yang mana tidak boleh diubah suai sesuka hati, tak boleh. Dipinda boleh, diubah suai tak boleh, ataupun diganti tak boleh, dibuang, diganti baru tak boleh. Sebab perlembagaan negara kita pernah pernah dipinda, dua kali dipinda. Pindaan yang pertama semasa perlembagaan Tanah Melayu itu pada tahun 1957 kan. Perlembagaan Malaysia itu Tanah Melayu. Kemudian apabila nak membentuk Malaysia pada 1963, maka perlembagaan itu dia tak buang Dia ambil tetapi dia buat tambahan. Sebab apa? 1963, apa yang berlaku? Singapura, Sabah, Sarawak masuk Malaysia kan? Singapura, Sabah, Sarawak masuk Malaysia. Bila Singapura, Sabah, Sarawak masuk Malaysia, maka perlembagaan tu dia akan pindah sikit. Macam mana cikgu? Macam ni. Dia buat apa tahu? Contoh, kita ambil agama rasmi. Agama rasmi persekutuan adalah agama Islam. Kecuali, ada tambah kat situ. Kecuali Sabah dan Sarawak serta Singapura. Bermakna dia tak buang ayat yang pertama, cuma dia tambahkan. Itu dipanggil pinda. Dia tambahkan untuk negeri-negeri yang baru masuk seperti Sabah, Sarawak dan Singapura. So itu pindaan. Namun perlembagaan tetap diletakkan sebagai sesuatu yang suci, yang tidak boleh diubah suai sesuka hati. Itu keluhuran perlembagaan. Boleh Karina? Okey, bagus. Baik. So kalau kita lihat di sini, rakyat selain daripada memahami dan menghormati agama serta budaya pelbagai kaum. Yang ini cikgu nak tegur sikitlah kepada para pelajar Korang jangan jangan asyik belajar tentang agama Islam. Kalau untuk yang pelajar Islam lah. Kamu juga perlu mengetahui bukan belajar, mengetahui tentang agama Hindu, tentang agama Buddha. Kamu kena tahu at least basic dia. Seperti agama Buddha, iaitu agama Buddha yang diasaskan oleh Siddhartha Gautama Buddha. Di mana dia asaskan? Di India. Dia berasaskan kitab suci. Dia ada kitab suci tak? Ada. Kitab suci dia iaitu kitab Tripitaka. Tripitaka, iaitu dia banyak menggunakan 8 jalan kebenaran. So kamu kena tahu itu. Pegangan-pegangan dia. Begitu juga agama Hindu. Kamu kena tahu ada tiga dewa yang terbesar, tiga dewa utama dalam agama Hindu. Iaitu dewa yang pertama sekali dewa Brahma, dewa Vishnu dan juga dewa Shiva. Dewa Brahma dewa pencipta. Dewa Vishnu dewa mengekalkan dunia ni. Yang mengekalkan, yang maintain. Dan dewa Shiva dewa pemusnah. Kemudian di bawah-bawah tu ada lagi dewa-dewa dia. Dan Hindu ni ada kitab tak? Ada, iaitu kitab-kitab Veda. Ada Rig Veda, ada Yur Veda. So kena tahu itu. Barulah kamu, aku faham kenapa mereka meraihkan ini, kenapa mereka meraihkan ini. So perlu. Dengan cara itu kita menghormati agama lain. Bukan Darth Vader pandai. Veda, V-E-D-A. Darth Vader tu Star Wars pandai. Baik. Kemudian kita lihat di sini.
Kemudian rakyat sebagai macam kita perlu amalkan semangat perkongsian, bertoleransi. Apa itu toleransi? Tolak ansur. Bertolak ansur dan saling menghormati sesama rakyat. Bertolak ansur lah. Kalau dalam kawasan perumahan kamu pada tahun baru Cina, mereka bermain mercun. Okey, memang bising. Tapi kamu, okey, kena hormatilah. Tak apalah, ini perayaan mereka. Bukan selalu pun setahun sekali. Tak apalah, macam tu. Kemudian bila bertolak kawan jatuh tangga, ambillah nak. Kemudian kalau kita pula berhari raya, okey, kita pasal mucuk apa-apa kan. Okey, jiran-jiran kita yang India, yang Cina, semua akan bertolak ansur. Tak apalah, okey, ini hari raya mereka. Kemudian bila Tandi Pavali, oh, main mercun juga. So yang lain-lain akan, oh, tak apalah, ini hari raya mereka. So bertoleransi, bertolak ansur. Itu. Dan saling menghormati. Baik. Sarah, okay, mungkin ada yang mengalami perasaan di mana kalau boleh aku nak hidup seorang-seorang. Tapi sebenarnya harus diingat, manusia ni perlu hidup berpasangan dan perlukan orang lain untuk dalam kehidupan dia. Kan? Tidakkah kamu nampak bahawa idea kamu untuk tinggal seorang-seorang, hidup seorang diri ini sebenarnya idea yang tidak logik? Tahu kenapa tak logik? Kerana di badan kita ini pun ada benda-benda yang Tuhan cipta secara berpasangan. Mata pun dua, lubang hidung pun dua, tangan kanan, tangan kiri, kaki kanan, kaki kiri, telinga kanan, telinga kiri. Kenapa dibuat dua? Kerana setiap perkara ada berpasangan. So, bayangkan kalau kamu hidup dengan sebelah mata sahaja, sebelah telinga sahaja, sebelah lubang hidung sahaja. Okay, jadi hidup kamu rasa macam tak sempurna. Tangan pun ada soulmate dia. Tangan kanan, tangan kiri, kena ada soulmate dia. Di sini pun kamu tengok nampak tak? Nampak tak di sini? Cikgu nak tanya kamu kamu tengok tangan kanan kamu sendiri, kanan kiri, sama tak? Sama tak tangan kanan dan tangan kiri ni? Sama tak daripada segi saiz, rupa dia, kedudukan dia, sama tak? Bagi tahu cikgu, sama ke tak sama? Cuba bagi tahu. Sebenarnya apa? Sebenarnya tak sama kan? Dia tak sama. Yang ini, okey, kalau yang ini, okey, yang ini kecil, yang ini tinggi-tinggi. Kenapa tak macam ni juga? Maknanya yang ini kecil, tinggi-tinggi kan? So barulah sama, maknanya kedua-dua tu macam tu. Tapi kenapa yang kecil ni dua-dua kat sini? Okey. Sepatutnya macam ni lah kan? Barulah dua-dua ni kecil. Betul tak? Barulah sama kan? Tapi kenapa dia tak sama? Kerana bila tak sama, dia saling saling apa? Saling memerlukan. Itu sebab dia tak sama. Supaya dia boleh pegang satu side, yang ini akan pegang satu side. Nampak tak? Cuba kalau dua-dua pegang satu side, dia tak kuat. Dia, itulah maksudnya kenapa kita memerlukan orang lain yang berbeza daripada kita, supaya saling melengkapi. To complete. Jadi itulah dia. Okay, idea berkaitan dengan toleransi itu. Baik. Kemudian rakyat juga perlu melibatkan diri dalam program kemasyarakatan yang dapat memupuk kerjasama antara kaum. So semua orang kena libatkan dirilah dalam program kemasyarakatan Dan inilah dia titah salah seorang. Okey. Baik, bagi tahu cikgu, ini salah seorang raja, okey, sultan, iaitu Sultan Nazrin Shah, iaitu sultan dari negeri Perak, Sultan Perak Dia kata apa? Kedaulatan negara bergantung kepada warganya yang bersatu. Kalau kita tak bersatu, kita akan menjejaskan kedaulatan negara. So,
kita lihat di sini iaitu okey, cara-cara atau langkah untuk mengekalkan okey kedaulatan negara. Yang pertama iaitu mewujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi, dan yang kedua mengekalkan perpaduan kaum. Baik. Dan dah alang-alang ni okey, kita terus kepada yang ketiga boleh okey. Yang ketiga, langkah yang ketiga untuk mengekalkan kedaulatan negara, iaitu yang ketiga, memupuk patriotism ataupun patriotisme. Apa itu patriotisme? Perasaan cinta yang mendalam terhadap negara, okey, serta sanggup mempertahankan okey sejarah, bahasa, undang-undang, warisan dan budaya. So patriotisme merupakan nadi kepada kebebasan, kestabilan dan kemajuan sebuah negara. Semangat ini penting untuk melahirkan pemimpin dan rakyat yang taat setia serta sanggup berkorban demi negara. Jadi, sebagai pemerintah, apa yang patut pemerintah buat untuk memupuk patriotisme ni? Banyak. Ya, hampir sama maksud dengan nasionalisme, betul? Betul. Okey, betul. Hampir sama maksud dengan nasionalisme. So, pemerintah kena buat apa untuk memupuk patriotisme ni? Okey, anjurkanlah sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Pahlawan untuk menimbulkan kecintaan terhadap negara. Sebab itu Hari Kebangsaan kan 31 Ogos 1957 ke kan. Kamu akan lihat ada apa? Ada perarakan, perarakan tentera, perarakan pasukan beruniform, okey, dan pelbagai lagi yang berarak. Okey, dan mereka buat apa? Untuk menunjukkan rasa kecintaan kepada negara. So itu tugas pemerintah, kena set up hari kebangsaan tu. Kemudian inilah dia. Yeah, betul Dan. Kemudian mewajibkan mata pelajaran sejarah. Sebab itu sejarah yang kita belajar sekarang ni telah menjadi mata pelajaran yang wajib. Okey, sebagai mata pelajaran teras di sekolah, bagi melahirkan generasi yang peka, yang alert terhadap sejarah negara. Okey, kita tak nak okey orang-orang Malaysia ni yang bijak, pandai, korporat bagai pun semua kan, bila tanya pasal sejarah semua ngangah. Oh, saya tak tahulah sejarah Malaysia, saya tak tahu sejarah negara ini. Kan? Orang akan persoalkan, "Ai, kamu kan orang Malaysia, kenapa kamu tak tahu sejarah negara? Buat malu je." Kan? Orang lain bangga dengan negara masing-masing, kita pula tak tahu sejarah negara kita. Sebab itu, sejarah diwajibkan sebagai mata pelajaran. Kemudian, menganjurkan kempen dan menerbitkan filem-filem atau rencana untuk memupuk patriotisme. Filem-filem seperti Lieutenant Adnan, Bukit Kepong. Itu filem-filem yang memupuk semangat cinta akan negara. Dan memberikan pengiktirafan kepada rakyat Malaysia yang berjasa kepada negara dengan mengabadikan nama mereka pada bangunan ataupun jalan-jalan raya. Gerak khas eh. Banyak eh. Gerak-gerak. Okey. Contohnya, kita banyak eh, kalau kamu pergi KL banyak. Okey, dekat KL eh, di KL ada Jalan Tun Abdul Rahman, Jalan Tunku Abdul Rahman eh, Jalan Tunku Abdul Rahman. Okey, Jalan Tun Abdul Razak. Okey, kemudian Jalan Tan Cheng Lock. Ada. So nama-nama jalan itu diberikan sempena nama tokoh-tokoh okey, Malaysia, rakyat Malaysia yang pernah berjasa. Mana tahu satu hari nanti mungkin ada jalan Lana ke kan, sebab Lana memberikan sumbangan kepada negara. So Jalan Lana ataupun jalan Diana. Mungkin kita tak tahu. Kan. Jadi kita tak tahu. Okey. Jadi ini memberi pengiktirafan. Ya. Yeah? Dan kemudian okey. Macam pendek sangat je nama jalan Lana tu. Boleh Lana buat nama lain. Iaitu Lana, kamu boleh buat macam Jalan ke Hati Daniel macam tu. Pun boleh juga. Okey, baik. Seterusnya,
rakyat. Okey. Okey, baik. Kita lihat alamat. Baik. So kita lihat di sini rakyat. Sebagai rakyat, bagaimana untuk memupuk patriotism? Iaitu kita kena hormatilah lambang-lambang negara. Kita kena hormati bendera Jalur Gemilang. Kemudian kita kena hormati juga jatah negara dan lagu negaraku tu. Menyanjungi dan menghargai adat dan warisan negara kita. Hargailah, bukan kamu kena ingat Malaysia ni, okey, paling uniknya apa tau? Paling uniknya iaitu Malaysia ni satu-satunya negara yang ada 9 orang sultan. Negara lain, kalau kamu tengok Britain, seorang je. Seorang je. Pergi negara-negara lain yang ada raja, Sultan Brunei, Brunei seorang je sultan dia. Di Malaysia ni ada 9 orang sultan. Kau tak unik ke benda ni? Jadi kena hargai tu. Kena hargai. Dan 9 orang sultan boleh kompromis tu, boleh bergilir-gilir. Okey, 5 tahun kamu jadi agung, next kamu pula jadi agung ya. Next 5 tahun jadi agung pula ya. Boleh bergilir-gilir jadi agung, boleh tolak ansur lagi. Mana kau nak cari negara macam ni? Okey. So memupuk patriotism Kemudian meningkatkan imej negara dengan melakar kejayaan dalam bidang pendidikan, dalam bidang sukan, dalam bidang ekonomi. Dan kita sebagai rakyat perlulah hargai tokoh pelbagai kaum yang berjuang untuk kemerdekaan dan kedaulatan negara. So kita kena hormati. Ini antara kita kata sebagai antara lagu yang memberi semangat kepada kita. Lagu ciptaan Siso Koperatasa ni, cikgu kenal ni, Siso Koperatasa ni. Dan Datuk Suhaimi Mak Zain ni pun cikgu kenal ni. Dua-dua orang ni tokoh ni. Okey, lagu ciptaan Datuk Suhaimi Mak Zain dan lirik Siso Koperatasa. Macam mana lagu dia? Okey. Sekali kerana abu Malaysia kan? Okey. Buruh nelayan dan juga petani. Bukan salah. Macam mana Lana? Ke Siteshwar. Siteshwar boleh nyanyi lah. Siteshwar. Macam mana lagu dia? Yang first tu? Macam mana lagu ayat dia? Na. Tak tahu ke? Ya, tak tahu. Okay. Bukanlah dia. Macam mana? Venus, tahu tak Venus? Macam mana lagu dia ni? Lupa lah. Baru ingat. Buru nelayan dan juga petani, rakyat hidup kini dah berubah. Itulah. Anak-anak terasuh mindanya. Yalah betul. Lahir generasi bijak pandai. Betul. Okay. So Nafiman ada Nafiman. Nafiman dia suka nyanyi lagu ni. Nafi, cuba try Nafi. Nafi. Nafiman, cuba nyanyi sikit dia punya yang first tu. Tak maulah, malu. Sudahlah kau Nafi, malu pula. Okey, baik. So inilah dia, okay, lagu-lagu yang cuba meniup semangat patriotism. Baik. Dan kita nak tengok kepada yang terakhir, iaitu langkah mempertahankan kedaulatan yang terakhir. Nafiman, shut up. Okey. Baik. Yang keempat. Mengukuhkan pertahanan negara. Okey, pemerintah dan rakyat mempunyai tanggungjawab untuk mempertahankan negara daripada ancaman musuh Pertahanan negara ini penting, bukan semata-mata daripada pemerintah, rakyat pun kena bersama-sama. Contohnya apa? Contohnya kita lihat pemerintah akan menggubal dasar dan undang-undang. Maknanya pemerintah kerajaan akan buat undang-undang untuk melindungi keselamatan negara. Dan pemerintah akan mengadakan perjanjian pertahanan, kemudian latihan ketenteraan dengan negara-negara serantau, iaitu negara-negara seperti Indonesia, Thailand dan sebagainya. Dan juga negara kita pernah buat latihan ketenteraan dengan di peringkat antarabangsa seperti tentera-tentera Commonwealth daripada Australia,
daripada New Zealand, daripada US. So ini okay, tugas pemerintah bersiap sedia untuk mengukuhkan pertahanan negara. Kemudian modernkan aset-aset ketenteraan untuk mengukuhkan pasukan pertahanan. Kena belilah kan senjata-senjata terbaru. Ni senjata terbaru dalam PUBG. Senjata apa yang paling power dalam PUBG? Apa nama? AK-70 ya? Eh, bukan. AK-47? Bukan. M16? Bukan. Yang paling power Nafi dalam PUBG tu, apa dia punya senjata dia? BAN M416. Ya ke? M416 eh? Yang paling power. Okay. Jadi, so itulah modernkan aset ketenteraan. Janganlah beli kapal selam yang tak boleh menyelam. Okay, kalau beli kapal selam tak boleh menyelam, baik bawa naik atas buat geban ayam, kan? Itu pun. Okay, jadi kena modernkan aset ketenteraan dan juga memastikan pasukan keselamatan sentiasa bersiap siaga menghadapi cabaran semasa. Sebab itu kalau kamu tak boleh mempersoalkan tau. Kalau katakan, cikgu sekarang ni tak ada peperangan, habis tentera buat apa? Oh, makan tidur je lah tentera. Itu yang kamu tak tahu. Okey, diorang kena sentiasa bersiap siaga. Diorang kena sentiasa, okey, dalam praktis, diorang kena berkawan, diorang kena jaga sempadan, kena sentiasa kemaskan peluru-peluru dan juga segala aset ketenteraan. Sebab kita tak tahu kita diserang pada bila-bila masa. Jadi diorang kena sentiasa stay in fit. Kena sentiasa dalam keadaan bersedia. Jadi kamu tak boleh cakap bahawa tentera makan tidur, tak boleh. Diorang kena buat latihan hari-hari tau untuk bersedia. Jadi itu tugas pemerintah. Manakala rakyat pula, apa rakyat kena buat macam kita ni? Okey, rakyat kena peka terhadap isu keselamatan negara. Contohnya, berikan maklumat tentang pencerobohan sempadan negara. Kalau ada mana-mana sempadan negara kita yang diceroboh oleh orang-orang daripada luar negara kita, kita kena berikan maklumat kepada pihak berkuasa. Okey, kalau kita biarkan, takut nanti ramai-ramai masuk dan ini akan menggugat kedaulatan negara kita. So kena beri kerjasama. Elakkan kolaborasi. Kolaborasi ni kerjasama eh. Elakkan kolaborasi dengan pihak luar yang boleh mengancam keselamatan dan kedaulatan negara. Ini yang kalau kita tengok macam isu Ukraine dengan Rusia. Kita tahu, okay, di Ukraine tu ada satu daerah Crimea tu yang mana orang penduduk-penduduk Crimea tu, penduduk-penduduk Ukraine tau. Penduduk-penduduk Crimea itu telah bekerjasama dengan Rusia untuk menentang Ukraine. Bukankah itu menunjukkan bahawa apa? Boleh mengancam kedaulatan negara. Jadi elakkan kolaborasi-kolaborasi seperti itu. Tak patut dan tak betul cara dia. Baik. Dan rakyat perlu menganggotai pasukan keselamatan dan pasukan sukarelawan untuk mempertahankan negara. Ni nak tanya kat sini, ada tak sesiapa sini yang nak jadi askar? Tentera ke? Ada sesiapa kat sini nak jadi askar, nak jadi tentera? Tak ada eh? Okay. Oh, okay. Tapi cikgu percaya, kalau semasa kamu tadika dulu, mesti kalau cikgu tadika kamu tanya, ni dah besar nak jadi apa ni? Oh, saya nak jadi tentera. Saya jadi askar. Betul tak? Itu masa tadika dulu lah. Sebab apa? Suka main tembak-tembak kan? Cikgu saya nak jadi askar. Saya nak jadi tentera. Dia siap-siap buat pistol. Piu-piu, piu-piu gitu kan? Jadi itu dulu. Bila naik sekolah rendah, dah bertukar dah cita-cita. Naik sekolah menengah, lagilah tukar cita-cita. Naik form 5, naik SPM ni, lagilah cita-cita tak ke mana dah. Okay. Jadi player bola. Semua. Semua nak jadi doktor cikgu. Oh ya ke, Herina? Betul?
Ni Nafi Iman ni, aduh hai. Ada member saya masa tadi kan nak jadi tokoh poligami. Kau bagi tahu jumpa cikgu, main kita lempang laju-laju dia. Okay, naik form 5 cita-cita lenyap. Aduh yai. Lagi haru. Okay. Baik. Dan sebagai rakyat aduh yai. Janganlah macam tu. Cita-cita nak jadi husband Lana tak boleh. Jangan macam tu. Baik. Sanggup berkorban, rakyat sanggup berkorban demi mempertahankan kedaulatan negara. So rakyat kena sanggup berkorban demi mempertahankan kedaulatan negara. So itulah dia berkaitan dengan ini. Nak tepek esok kali. So kerjasama antara pemerintah dengan rakyat dalam melaksanakan langkah mengekalkan kedaulatan telah berjaya menghasilkan keamanan dan kesejahteraan. So sebagai rakyat amat penting untuk kita hormati pelbagai budaya dan agama dalam usaha mengukuhkan perpaduan bangsa Malaysia. Okey, ingat perpaduan dan kerjasama kaum inilah menjadi teras okey kepada kemakmuran, kelangsungan serta kedaulatan negara. Maka dengan itu anda pun telah pun tamat bab 1 ya. Pejam celik, anda dah habis bab 1 sejarah tingkatan 5. Kesimpulannya, apa yang kamu belajar iaitu pertama sekali iaitu tentang konsep kedaulatan, iaitu okey, maksud atau takrif kedaulatan, kemudian pandangan tokoh-tokoh tentang kedaulatan itu dan jenis-jenis kedaulatan yang ada 4 tu kan, iaitu kedaulatan moden, kedaulatan tradisional, kedaulatan undang-undang dan juga kedaulatan antarabangsa. So ada 4. Kemudian ciri-ciri negara yang berdaulat, mesti ada pemerintahan, mesti ada sempadan, mesti ada perundangan dan mesti ada rakyat. So mesti ada 4 ini. Okay. So itu ciri-ciri negara yang berdaulat dan kenapa pentingnya mewujudkan negara berdaulat. Kepentingan dia adalah untuk keberkesanan pentadbiran, kemakmuran ekonomi, kesejahteraan sosial dan juga kecemerlangan hubungan luar negara. Dan yang terakhir, kita telah lihat langkah mempertahankan kedaulatan negara dengan cara apa? Wujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi, mengekalkan perpaduan kaum, memupuk patriotisme dan juga mengukuhkan pertahanan negara. So dengan itu maka okey, habis bab 1 tingkatan 5. So ada sebarang soalan ingin ditanyakan? Okey, baik.